macam perbelanjaan lain macam baju raya macam tu. So, dulu kita orang prefer tempah baju. Maknanya kita akan cari kain yang ni kita tempah whatsoever kan. Tapi this time round, kita prefer untuk beli yang dah siap because it's cheaper compared to kita tempah. Tempah can be double daripada apa yang kita beli lah. So that's why yang tu macam dah beli. Kalau dari segi masak-masak pun, macam dulu kita suka masak sekali spread, big spread, right? But this time round, kita masak enough spread tapi banyak pilihan so that everyone can eat and enough for everyone lah. Tak bazir lah, yes. Okay, so seperti yang kita sudah maklum, confirm tak sama lah. Okay, kalau sebelum ni kita boleh apa kuih raya, saya beli 10 balam. Tahun ni separuh lah kurang sebab apa ni, harga pun dah naik kan. So kita pun faham lah, kita pun kos harga tinggi. So tahun ni alhamdulillah lebih berjimat lah. So sama juga dengan persiapan raya, baju raya pun sama. Kalau dulu beli 2-3 pasang, untuk tahun ni raya pertama sahaja baju baru. 2-3 kita recycle lah. So kita balik dengan yang tahun-tahun lepas. Macam tu juga dengan masak untuk raya pertama, kedua. So kita lebih, duit raya pun lebih kurang juga lah. Kalau sebelum ni RM2, tahun ni RM1. So kira macam lebih bersederhana lah. Sebelum ni lah banyak pun, cuma kita kurangkan yang mana perlu. Banyak beli untuk anak-anak je lah. Untuk saya pakai yang lepas-lepas sebab muat lagi kan. So untuk saya dengan wife ada belilah. Saya tak ada lah. Just simple saja. Balik kampung, saya akan balik kampung di Kuantan. Siapa makanan tu nanti kita orang akan siap ke sana lah. Dengan family kat sana. Sana lah. Beli apa yang perlu saja. Contohnya belanja untuk balik kampung tu mesti dah kan, tol minyak lagi dan makanan pun beli yang best, yang simple je. Kuih raya pun banyak mak buat sendiri lah. Tak kos. Siapan raya saya macam tahun-tahun sebelum ni, baju selai je pasti dah berjimat lah. Saya tak kahwin lagi, so saya ambil kat adik-adik je lah. Itu ya. Kalau ni tinggi lagi ya. Makin hari makin tinggi ya. Berkampung minyak semua. Nah, minyak selamat tu free kan. Minyak kalau balik, si balik pun dah dekat 1 lebih. Memang jimat beli baju Melayu saja. Raya pertama, raya kedua tu dah tak raya dah. Itu sebab tu kos. Ya, betul. Kos yang tinggi. Sebab tu kena berjimat lah. Balik kampung mana ni? Kedah. Baling. Sekarang sunyi lah. Bukanlah ada lah macam tapi tak macam dulu. Keceriaan lah. Keceriaan. Saya baju recycle. Baju recycle saya baik mulat muat lagi kan. Pakai je lah mana yang ada. Cuma beli kat anak je lah, tengok nak tambah-tambah sikit. Anak pun alhamdulillah baju lama dia masih boleh pakai. Sebab budak lelaki kan takut kan tiba-tiba, kadang-kadang beli 2-3 bulan dah tak muat kan. Si nasib baiklah alhamdulillah je muat lagi, so tambah sikit-sikit je. Duit raya kena cut. Dah cakap dengan diorang dah berapa persen kena cut ni. Tak, ekonomi tak berapa baik kan. Tapi masih bagi jugalah dekat yang terdekat. Duit raya? Duit raya beli je lah. Tapi beli kami sebab balik rumah mak mertua, kita beli macam kerepek-kerepek dengan kacang je. Macam duit raya yang biasa tu diorang mungkin buat topak-topak sikit je lah, tak melebih sangat lah. Betul, tapi sebab bila kita dah kurang sikit bajet tu, nak macam nak beli pun macam aduh, nak raya kan, mesti nak belanja sikit kat mak ayah kan. Dah tak boleh nak macam belanja lebih sikit lah. Kalau dulu macam boleh beli, mak apa ambil lah, ambil lah. Sekarang ni, mak tudung dah ada ke? Dia tak spesifik dia kat situ. Mak tudung ada, ayah Sofia, kopiah ada ke? Dah tak ada lah kata, jom mak pergi shopping. Tanya tudung, tanya songkok.